kembali dalam segmen Kenali Beijing, kembar Farah dan Melur yang dibawakan khas dengan kerjasama China Radio International. Pada minggu ini, Farah dan Melur akan menceritakan mengenai keenakan makanan popular di China, iaitu itik panggang. Jom saksikan. Seorang daripada penonton tu, Encik Daniel dari Indonesia, katanya khusus ingin tahu tentang itik panggang. Itik panggang? Itik panggang atau kalau dalam bahasa Inggeris itu peking duck. Bagi pelancong yang beragama Islam, dah tentu nak cari yang halal kan? Betul. Kalau nak cari yang halal, saya tahu ada satu restoran, Hongbinglo. Hongbinglo? Oh, tahu. Kalau macam tu, mari kita makan di Hongbinglo. Okey, jom. Jom. Farah tadi. Itulah saya ada cerita nak beritahu Melo ni. Itik panggang. Saya pergi belajar masak itik panggang. Belajar masak itik panggang. Betul, saya belajar masak itik panggang. Ada seorang syifu yang ajar saya. Ya ke? Mana syifu? Inilah syifu saya. Tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Oh, ada 10 ekor. Banyak juga ya. Rasa nak belajar buat itik panggang. Lao shi, wo xiang shui kao ya. Okey, ini panas ni. Api ni jauh lagi besar daripada yang kita biasa untuk masak sate lah. Oh, memang panas. Saya tak tahan lah. Tak berapa berat tapi panjang. Susah sikit rasanya ikut tapi kita cuba dong. Itik perlu dipanggang dengan api yang perlahan untuk masa yang agak lama. Bagi orang yang tiada pengalaman memasak itik panggang macam saya ini, kerja ini memang tak mudah. Itik yang digunakan itu memang saiznya agak besar. Jadi perlu berhati-hati. Ke dalam ya, jadi maknanya itik ni bukan dibakar terus pada api tapi dimasak dengan bahang daripada api tu. Melu mesti dah lapar sebab lama tunggu ya. Ya. Tapi tak boleh makan macam ini ya. Kena hiris dulu ya. Ya. Okay, mari kita persilakan syifu untuk tolong hiris. Okey. Tiba silakan. Oh, come.
楼创建于1853年，至今有161年的历史。鸿宾楼的创建于天津，是在天津九大清真餐饮第一名，所以在1955年，在周总理的指示下，迁京于北京，服务于北京的广大穆斯林。马来西亚总理马哈蒂尔三次来到鸿宾楼。Pada akhir program kali ini, kami ingin mengucapkan terima kasih kepada Encik Daniel yang sudi berikan komen di laman Facebook Kenali Beijing. Dan kami nak mengambil peluang ini menghadiahkan set buku Bahasa